Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan saya Aisyah Bunga. Hari ini saya nak tunjukkan dengan korang bagaimana kita nak tanam pokok keladi dengan dari biji benih atau dari akar. Okey, saya nak tunjukkan dekat sini pokok orang panggil pokok apa ni? Mickey. Susah sangat saya nak sebut sebab saya ni pokok-pokok ni susah nak ingat. Saya ingat spesies keladi-keladi je. Nama-nama dia dan saintifik dia saya tak berapa ingat. Kalau macam pokok hati-hati, pokok hati-hati. Macam pilo, pilo. Saya ingat pilo je. Nama-nama sekian-sekian sebab terlampau banyak. Kadang ada juga yang komen dekat saya, "Kak, ni pokok ni, pokok ni." Saya senang sebut keladi-keladi je, takut salah sebut. Okey. Terima kasih tau korang selalu bagi semangat dekat saya. Korang selalu komen, "Kak, pokok ni, pokok ni." Terima kasih banyak sebab memperbetulkan apa yang saya salah dan silap. Okey, hari ni ada pokok Mickey saya, dia ada tumbuh lagi daun baru. Tapi pokok Mickey ni dah tua. Okey, dah tua, dah dalam 6 bulan ke 7 bulan. Dia macam tu aja. Dia layu 1-2, dia tumbuh 1. Dia layu 1-2, dia tumbuh 1 macam tu. Okey, kita nak memperbanyakkan pokok Mickey. Okey, kita nak ajar korang semua dengan cara saya. Saya nak bagi tahu dengan korang bagaimana kita nak memperbanyakkan pokok Mickey. Okey, kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab pokok Mickey saya ni dia asyik tumbuh 1-2-1-2 dulu. Masa 2 bulan macam tu, 3 bulan macam tu, dia banyak daun. Dia banyak daun. Pokok Mickey ni kita nak memperbanyakkan, senang je korang. Kita pakai akar. Kita pakai akar dia. Nanti saya tunjuk macam mana cara kita. Tapi pokok Mickey yang ini saya nak memperbanyakkan ni. Macam mana? Dia tak ada biji tau. Dia tak ada biji. Dia cuma guna akar sahaja. Okay, kita memperbanyakkan macam mana. Sebab pokok ni dah lama sangat. Dah tua buat kata orang. Okay, kita try. Tapi kan pokok Mickey ni sebenarnya kalau korang tanam dekat tanah dia lagi cepat membiak. Sebab dekat tanah dia suka duduk dekat tanah. Dia kalau dekat pasu ni memang dia kurang membesar. Kalau kat pasu dia kurang membesar. Okay. Okay, macam ni. Mana yang akar-akar, akar-akar yang dah besar ni korang boleh tanam. Okey, kita potong yang akar-akar dah besar. Yang ni nanti kita boleh tanam balik. Kita tanam balik, kita bagi tanah yang baru. Kita boleh tanam balik. Okey, macam ni contoh. Ni. Macam ni. Ni akar dia. Kita boleh nanti potong dalam 2 ke 3 ke 4. Okey, kita potong, kita tanam dekat tanah. Tapi jangan tanam terlampau dalam. Macam ni. Okey. Sebab dia ada boleh tumbuh lagi apa? Pokok baru. Dia boleh tumbuh pokok baru. Okey, ni akar dia, kita letak tepi dulu. Okey, yang ini tanah ni kita boleh tanam balik untuk pokok yang lama tadi. Okey, kita tanam balik sebab yang tanah yang ni saya baru tukar hari tu. Lepas tu saya baru taruh biji-biji yang untuk keladi punyalah, macam baja macam tulah. Okey, sebab pokok Mickey ni dia tak ada biji. Okey, ini untuk yang pokok Mickey tak ada biji, dia pakai akar. Nanti saya tunjuk pokok keladi. Okey, korang masukkan pokok ni balik.
orang tanam balik. Sebab hari tu saya dah bagi pupuk, dah bagi baja, pakai baja organik ya. Pakai baja organik. Okay. Kita dah letak balik yang pokok yang lama ni. Okey, ketuk-ketuk. Okey, ni. Mana yang ada daun-daun yang dah rosak ni, kita potong je. Kita potong biar nanti dia hidup yang daun baru ni. Ha, daun baru ada hidup lagi. Okey, akar dia pun masih cantik lagi. Okey. Kita tanam pokok yang kita tanam ni, akar dia ni nampak. Kalau akar ni lagi besar, lagi bagus. Ha, dia ada hidup macam tunas-tunas tu tau. Ha, dia ada macam bonggol-bonggol tunas tu. Ha, tunas tu yang boleh hidup pokok. Kita pakai tanah hitam. Pakai tanah hitam. Kalau pokok keladi, kita kena pakai sabut kelapa. Tapi jangan banyak-banyak. Kita pakai je sikit-sikit je. Lepas tu, sekam padi. Okay. Kalau korang nak pakai tanah tu, tanah tu satu pasu, tanah satu pasu, sekam padi setengah, kelapa, apa, sabut kelapa setengah. Dia sama dengan sabut kelapa dengan sekam padi setengah. Tanah satu. Okey, kalau macam saya dah tak payah agak sebab saya dah tahu banyak mana saya nak pakai. Tu gaul-gaul. Lepas tu kita taruh tanah dulu ya korang. Kita taruh tanah dulu macam ni. Dah penuh. Sebab kita jangan letak dalam-dalam. Akar tu jangan letak dalam-dalam. Macam ni dah letak. Lepas tu korang potong. Potongkan jadi empat. Kalau lagi tua, lagi bagus. Dia bonggol tu besar sikit. Okey. Potong je korang. Saya nak buat dekat dalam satu pasu. Nanti kalau dia dah tumbuh, nanti saya akan tunjukkan dekat korang. Dia dah tumbuh, saya akan tunjukkan dekat korang bagaimana dia hidup. Okey. Letak dalam empat akar. Macam ni. Korang dah letak dalam empat akar. Lepas tu, korang timbus lagi tanah atas dia. Okey, macam ni. Lepas tu, taruh lagi. Semoga dia hidup subur. Lepas tu, bagi benih-benih yang cantik. Kalau saya cakap macam tu dengan pokok, dia macam faham je. Macam tu. Okay. Saya nak ambil lagi satu bekas. Taruh dalam. Agak penuh sikit macam ni. Lepas tu korang letak je. Letak je atasnya. Korang letak je atasnya. Letak je atasnya. Lepas korang dah letak tu, korang letak lagi tanah. Ketuk-ketuk. Jangan dalam-dalam sangat ya. Jangan dalam-dalam sangat. Okey, lepas tu nanti korang siram ya. Lepas je korang tanam ni, korang siram. Lepas tu macam keladi yang baru tumbuh ni, kena jangan terlampau becek, jangan terlampau basah, tapi dia nak lembab aja. Macam tu. Pakai spray lah kalau korang tak tahu agak. Okey, dah. Dah jadi. Okey, lepas ni yang ada ni kita, sebab dia dah banyak kan, dah batang dah daun dah tak ada, tinggal satu je. Kita letak tempat redup tapi kena cahaya matahari. Okey. Kita ambil yang biji pula. Okey, tu tadi yang mengeluarkan akar. Kita ambil anak dia mengeluarkan akar tu, boleh jadi pokok.
Lepas tu kita ambil yang ni. Ni pun dah tua, dah dalam setahun saya beli. Dah setahun. Okey. Kita gebu-gebukan dia. Gebu-gebukan dia perlahan-perlahan. Ni pun sama, kadang dia 2 daun, 3 daun. Macam tu je. Saya kalau macam tu, saya potong bijinya tu, kita memperbanyakkan lagi keladi. Senang je, korang-korang jangan takut-takut nak potong biji tu. Tapi kalau anak kan tak boleh lah. Okey, ni biji. Okey, kita letak tepi. Ni pun keladi dia dah besar. Kita boleh je potong keladi dia tu. Nampak. Potong keladinya. Ini pun kadang-kadang ramai orang yang jual tu pokok keladi. Kadang saya susah hatilah dah beli mahal-mahal pokok keladi tu. Rupa dia potong je. Potong je dari dia punya biji tu, dia punya buah tu atau akar. Lepas tu dia baru tanam tak sampai berapa hari, lepas tu dia dah jual. Ni pun macam dah agak busuk sebab dia dah lama ya. Saya nak pergi basuh kejap. Tunggu sekejap korang ya. Okey, macam ni nampak. Akar dia cantik sangat, putih. Cuma bawah ni dia ada busuk sikit. Sebabkan busuk ni lah, dia tak tumbuh bunga daun banyak. Okey, kalau contoh macam pokok keladi ni korang. Okey, kejap saya pakai mic dulu, nanti tak dengar. Okey, macam contoh pokok keladi ni dalam 3 bulan atau 4 bulan atau 2 bulan ikutlah korang, korang kena tukar tanah. Bila korang tukar tanah, korang akan nampak apa masalah pokok keladi tu. Contoh, kalau pokok keladi yang lebat tu, korang tak payahlah. Kalau pokok keladi yang korang dulu masa beli banyak daun semua kan, lepas tu kita dah bagi pupuk, dia macam tu juga. Kalau dia dah makin lama, makin 2 daun, 3 daun. Korang cuba try buat macam saya ni. Korang punggah balik tanah tu. Lepas tu korang jangan terlampau tekan-tekan sangat ya. Korang bagi dekat air. Bagi bersihkan dia punya akar tu. Korang tengok. Kalau akarnya dah gelap, hitam tu, maknanya akar tu dia busuk akar. Akar tu dah tak elok. Kalau macam ini, akar dia masih cantik. Tapi bawahnya dah busuk. Okey, bawah yang busuk ni kita potong. Busuk tu potong. Lepas tu nanti kita boleh tanam. Kita boleh tanam benih baru. Macam tu korang. Okey, kita potong. Dia punya bawah tu kita potong. Kalau saya tanam macam tu lah. Kok-kok keladi-keladi macam tu. Macam ni. Korang dah dapat macam ni. Yang ni ada lagi kan? Ni dia ada lagi, besar lagi. Nampak? Ni pokok keladi yang dah tua, korang boleh buat macam ni. Okey, nampak? Okey. Korang tepikan dulu yang ni. Korang tanam balik. Tanam balik tapi saya nak pakai tanah yang lain.
Sebab tanah ni dah lama dah saya tukar tanah. Saya campur tanah hitam. Tanah organik yang ada campuran dah. Kalau dekat kedai tu ada banyak tanah organik. Lepas tu sekam. Sekam padi. Okey. Kita letak tepi. Kita tuang dalam ni. Kita tuang, lepas tu kita gaul dia. Semoga dia hidup lebat, subur, tak membusuk akar lagi. Okey. Kita kena apa, macam berapa bulan paling limit lah kalau saya, ya. 2 bulan, 3 bulan lah paling limit. Paling malas-malas pun 3 bulan saya akan tukar tanah. Dia tak boleh tanah tu je. Kadang tanah tu je dia dah tak ada subur, dia dah tak dah tak ada apa dalam tu, macam vitamin-vitamin dia dalam tanah tu, sebab dah lama sangat tanah tu. Okey, kita masukkan ni. Okay, kita dah potong tadi tu, kita masukkan. Kita masukkan tanah perlahan-lahan. Macam ni lah kalau saya selalu buat macam ni. Cara-cara saya memperbanyakkan keladi. Okay. Saya pun masih belajar lagi. Saya pun masih mencuba lagi. Cuba jadi, cubakan lagi. Cuba jadi, belajar lagi. Macam tu. Kita kena banyak belajar. Tengok dekat YouTube yang lain. Kita belajar dari diorang macam mana. Okay. Kita belajar dari diorang. Lepas tu, kita cuba buat. Kita cuba buat. Lepas tu jadi, baru saya bagi tahu dan ajar korang. Kalau korang nak tahu cara-cara macam mana. Okay. Ada ilmu ni, kita kena berkongsi ilmu. Okay. Tak ada masalah pun kalau kita kongsi ilmu. Lepas tu kalau ada je tu, mana-mana yang nak tahu macam mana cara-cara semua, boleh je komen dekat komentar saya tu. Nanti kalau saya tahu macam mana cara, saya boleh je balas dekat korang. Okay, ni nampak. Dah siap. Okay. Lepas tu kita teruskan yang ni tadi. Kita buang. Kita dah tak nak dah pakai ni. Okey, ini yang tadi nampak. Ni kita potong. Kita potong, saya nak buat jadi 4. Okey, macam ni. Saya nak buat jadi 4. Okey, macam mana kita nak letak dekat tanah bahagian yang ada akar ni? Bawah, yang bahagian yang putih kita potong tu atas macam tu. Tapi kita jangan terlampau dalam sangat kita tanam dia, ya. Kita sama juga, kita pakai bekas, jangan terlampau besar. Kita pakai sedang-sedang je. Okay. Kalau ada yang macam ni pun bagus, kecil-kecil. Macam ni pun boleh juga. Okay. Kita campur tanah. Tanah hitam. Sabut kelapa. Yang ni kita pakai apa nama? Sekam bakar. Sekam bakar. Sekam biasa. Okey, kita gaul tanah dengan tanah organik. Tanah organik dengan sekam bakar tu 1:1. Okey. Sekam basah tu kita pakai setengah,
Sabut kelapa kita pakai sikit je. Jangan banyak-banyak sebab dia masih anak ya. Kalau masih anak tu takut nanti dia banyak air dalam tu. Okey. Kita masukkan. Lepas tu kita dah letak macam ni. Kita just letak aje. Yang akar tu bahagian bawah, yang putih tu dekat atas. Lepas tu tabur je. Jangan dalam-dalam sangat ya. Jangan terlampau dalam sangat. Okey. Okey, korang boleh cuba. Kalau korang tak cuba, korang tak tahu nak macam mana memperbanyakkan. Ha, kalau saya suka cuba. Kalau dia dah mati, tak hidup, kita cuba lagi. Ha, jangan putus semangat. Kalau mana yang penggemar, peminat tu, tahulah. Tu kalau kat rumah saya banyak anak benih keladi lah sebab saya suka memperbanyakkan. Saya peminat keladi, saya suka keladi. Ha, lagi sekarang keladi mahal, susah nak dapat. Okey, dah siap. Lepas ni kita terus siram. Lepas tu agak dah kering baru kita siram. Jangan kerap siram dia, jangan terlampau basah sangat ya. Okey, lagi banyak sekam bakar lagi elok sebab bila kita campuran tanah ni dia bagi macam air tu bila kita siram dia terus saja buang. Dia tak ada simpan dalam tanah kita. Kalau terlampau banyak tanah dengan sabut kelapa tu, dia menyimpan air dalam. Tak elok. Okey. Banyak juga dah anak benih yang saya dah potong-potong jadi hidup. Alhamdulillah jadi hidup. Ni anak dari benih yang saya potong lah. Biji yang saya potong. Mana yang pokok korang dah potong tu, korang boleh tanam balik nanti hidup. Memang pokok ni, pokok ni memang saya selalu saya ambil dia punya ni. Tapi hidup lagi. Nampak. Okey, tapi induk ni dia memang dah tak banyak lah daun dia. Lagipun dia dah dekat berapa bulan, dah lama dah. Saya beli ni dah dalam 7 bulan ke 8 bulan macam tu. Dekat nursery tak tahulah berapa lama. Dia dah lama. Kita boleh ambil induk dia dah besar tu. Itu pun kita boleh potong lagi. Kita boleh memperbanyakkan lagi. Okey, itulah cara saya. Jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye. Assalamualaikum.